Malaysia, semasa tiga bersama saya Samsudin. Mereka grafik Fahmi Reza mengaku tidak bersalah atas pertuduhan membuat hantaran di Facebooknya berhubung isu pengharaman penjualan minuman keras pada 1 Jun lalu. Pengakuan dibuat selepas pertuduhan dibaca di hadapan Hakim MM Edwin Paramjoti di Mahkamah Session Kuala Lumpur. Mengikut pertuduhan, Fahmi atau orang kena saman OKS didakwa secara sedar membuat komunikasi jelik itu dengan niat untuk menyakitkan hati orang lain. Minggu lalu, OKS turut didakwa membabitkan isu peraturan kuarantin terhadap menteri menerusi hantaran akaun Twitternya. Kedua-dua kesalahan tersebut didakwa mengikut Seksyen 233-1-A Akta Komunikasi dan Multimedia 1988 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 233-3 Akta sama. Jika sabit kesalahan, hukuman denda maksimum RM50,000 atau penjara sehingga setahun atau kedua-duanya. Sebutan semula kes pada 30 Mac.